Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita nak perkenalkan satu produk keluaran My Event Technology iaitu Myduino IoT Kit. Kita lihat ada beberapa komponen disertakan dan ini adalah buatan Malaysia. Okey, yang pertama sekali kita ada USB kabel Type A to Micro untuk sambungan ke NodeMCU. Dan seterusnya kita ada jumping wire male to male untuk kegunaan sambungan komponen. Dan yang ketiga adalah USB kabel Type A to Mini untuk kegunaan sambungan ke Arduino NANO. Dan kita ada breadboard, bateri, LED dan resistor. Dan yang paling penting sekali ialah Myduino IoT Kit. Kita lihat macam mana rupanya Myduino IoT Training Kit. Okey. Dalam Myduino IoT Training Kit terdapat pelbagai komponen. Yang paling penting ada NodeMCU dan Arduino NANO. Kita lihat sepintas lalu banyak komponen, ada LCD dan macam-macam lagi. Dan yang paling penting, setiap pembelian akan menerima free gift iaitu pen keluaran My Event Technologies. Disertakan juga dengan buku Learning Arduino from Zero to Hero. Terdapat 16 exercise yang mana anda boleh cubanya sendiri. Setiap exercise diajar langkah demi langkah secara terperinci untuk anda mencubanya. Anda boleh dapatkan di website myduino.com. Klik add to cart, check out dan tunggu barang sampai. Jadi tunggu apa lagi? Ayo dapatkannya di myduino.com.